Okey, selamat hari raya. Selamat hari raya. Makan apa, Ivan? Ayam. Kau tu dah motor. Tengok EHSAN. Oh, dia makan. Oh, dia main game. Tu kira cara orang itu dah. Mula-mula cik Amir nak bagi orang hijau. Kalau hijau tak terselamatkan lagi. Kenapa? Eh, pasal lagu. Tekan mana ni? Dah jalan aku lagi.